yang keempat, saya nak minta kat tuan-tuan, 10 malam terakhir Ramadan ni jangan tinggal qiyamul lail. Sebab apa dia 10 yang terakhir ni? Lailatul Qadar. Nabi kata taharrau lailatul qadri. Carilah Lailatul Qadar, Nabi kata. Waktu mana? Fil ashril awakhir min Ramadan. Pada 10 malam terakhir di dalam bulan Ramadan, Nabi suruh cari Lailatul Qadar. Kita beza 10 malam terakhir, cari Badar Aidil Fitri. Cari. Lebihkan pada 10 terakhir Ramadan. Tumpukan pada malam-malam ganjil. 21 lagi. 23 lagi. 25 lagi. Lagi. Hak tu kena bagi fokus yang lebih. Tapi jangan tinggal malam-malam terakhir Ramadan. Kebajikan buat bagi banyak. Ni. Sebab tu tuan-tuan, doa jangan duk tinggal dah lah ni. Allahumma rzuqni Lailatul Qadri. Ya Allah, tolong anugerahkanlah untuk aku, ya Allah, kesempatan untuk bertemu dengan Lailatul Qadar. Jangan duduk tinggal. Boleh? Doa tu boleh tak? Bismillahirrahmanirrahim. Semua. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rzuqni Lailatul Qadri. Allahumma rzuqni Lailatul Qadri. Allahumma rzuqni Lailatul Qadri. Boleh? Nak baca apa? Bismillah. Cantik. Tu saya kata cerah. Maklum, Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, dia bagi kepada kita ni satu pengkiraan. Bagaimana kita nak tahu tentang malam Lailatul Qadar ni? Berdasarkan ilmu dan pandangan beliau lah. Tuan-tuan jangan duk tolak, ada apa ni Nabi undang cerita anda. Ini berdasarkan keilmuan dan ibadat beliau, apa yang beliau nampak. Sepanjang kehidupan beliau, pengalaman beliau bertemu dengan malam Lailatul Qadar ni bila? Kita jangan tolak, baca. Pegang. Imam Ghazali kata apa dia? Imam Ghazali kata, kalaulah satu Ramadan tu jatuh pada hari Ahad, kemungkinan besar Lailatul Qadar jatuh pada malam 29 Ramadan. Tahun ni kita puasa satu Ramadan jatuh hari Ahad. Pinang sama lah. Oh, sama kami di Kedah lah. Maklum puasa hari apa maklum? Ahad. Imam Ghazali kata, kalau satu Ramadan jatuh pada hari Ahad, kemungkinan besar Lailatul Qadar jatuh pada malam 29 Ramadan. Kebiasaan dia dijumpa. Kalaulah satu Ramadan jatuh pada hari Isnin, selalu yang dia jumpa Lailatul Qadar jatuh pada malam 21. Kalau satu Ramadan kita puasa hari Isnin. Kalau puasa pada hari Selasa, dia kata dia biasa jumpa dan kebiasaan tanda tu duduk ada pada malam bila? Malam 27. Selasa, malam 27. Macam tahun lepas. Malam tahun lepas, tuan-tuan, orang-orang soleh banyak yang saya tanya. Mereka kata tanda-tanda tu nampak pada malam 27. Betul ya, Imam Ghazali kata? Ni pengalaman dia. Kalaulah puasa ni jatuh tak hari satu Ramadan, jatuh hari Rabu, juga malam 29. Kalau hari Khamis, malam 25. Kalau satu Ramadan jatuh hari Jumaat, malam 27. Kalau satu Ramadan hari Sabtu, malam 23. Tahun ni kita puasa pada hari Ahad. Imam Ghazali kata, jangan leka pada malam 29. Dan jangan malam tu saja buat ibadat. Tak!
start daripada malam ni buat. Jangan main-main dah. Jangan main-main dah. Buat. Kita nak dapat Lailatul Qadar ni maklum Pak Longi. Kita nak dapat Lailatul Qadar. Anugerah Allah yang cukup besar pada bulan Ramadhan. Allahumma rzuqni Lailatul Qadar. Amin ya Rabbal Alamin. Boleh maklum? Boleh maklum? Boleh? Yang kelima. Sorry, sebelum tu saya nak abang. Ustaz, masalah saya ni ada orang duk tanya saya lah. Masalah dia ni. Tahun ni pun banyak orang duk tanya masalah lah saya. Tuan-tuan. Tapi syok tahun ni. Soalan korek hidung dan korek tinggal saya tak dapat lah. Alah dia tanya dah, rojoh hidung tu. Betul apa lah suat teh. Dia tak ada dah. Korek-korek hidung dulu Allah. Tiap-tiap tahun korek hidung. Saya nak tanya tak, korek hidung betul apa lah. Saya datang korek hidung tu apa? Dah hidung saya. Hidung hang korek api. Yang duduk korek hidung orang tu dah. Dah tak ingat duduk korang ajak. Saya tengok tu ni. Korek lah. Oh tak betul no? Tak betul. Ya ke? Tak betul. Ni korek hidung ke? Ya. Oh tak betul no? Dah. Yang betul kalau hang duduk korek, korek, korek. Terperlu tinggal siku yang kat luar. Atau baru betul. Hidung dia terperlui. Tinggal siku yang kalau itu baru betul. Tahun ni tak dapat dah soalan tu. Tahun ni soalan yang pelik saya dapat kat baru ni. Tapi bukan soalan kau hidung. Dia tanya abang onani. Hak tu mengejar awak. Dia telefon nak Jumaat minggu depan. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Nak tanya Ustaz ni tu soalan ke? Ya, ya. Kalau onani betul apa tak onani? Saya ni siapa dia? Hello? Amir buat tak dengar. Tak ni siapa dia? Tak saya tanya lah. Onani betul apa tak? Suara dia kat kau. Onani betul apa tak? Saya kata jumhur ulama' kata onani di bulan Ramadan membatalkan puasa. Bagi orang yang puasa lah. Bagi orang yang tak puasa. Onani bulan Ramadan nak batalkan datang apa? Tapi saya baca Google, dia kata tak betul. Oh, dia pandai bila kita. Saya kata lagu ni lah bang. Kalau tak onani, ulama' berbeza pandangan tak batal puasa ke tak? Ha, dia kata tak beza lah. Dia tak onani memang tak betul. Eh? Kalau onani, yang tu baru beza. Lah pegang yang ulama' tak beza pandangan. Selesai masalah. Pegang yang ulama' tak beza pandangan. Hang tak onani? Tapi steam. Buat guna steam, dia kata. Kacau budak ni. Kalau tak silap saya budak duduk buang kepayang yang dia telefon saya lah.